Sementara itu, Menteri Perdagangan, Pelaburan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz memaklumkan Malaysia mencapai nilai potensi ekspor bernilai RM3.2 bilion. Ia susulan pertemuan bersama 30 syarikat China. Dapat potential export ya, komitmen daripada negara syarikat-syarikat China berjumlah 3.2 bilion ringgit lah. Dan pada masa yang sama dalam segi pelaburan, kita tidak ada angka yang kita boleh umumkan, cuma banyak projek yang sudah ke tahap yang terakhir pun, dan ada yang masih lagi baru dalam perbincangan. Tapi menunjukkan peningkatan yang lebih pada tahun inilah. Kita akan umumkan bila dalam masa terdekat. Tahun lepas, jumlah perdagangan dengan China bernilai RM450.8 bilion sekaligus menyumbang 17.1% daripada jumlah dagangan global Malaysia.